Assalamualaikum. Hai. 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 Oh, what's up, what's up, what's up? Hai. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Lo semua sudah masuk? Hai guys. Welcome to live stream. Welcome to horror live stream. Welcome, welcome, welcome. Dah start, Yeza. Dah start, dah start. 100% check, mantap. Welcome to the live stream. Sarah, Khaira, Tasha, Khatija, Ira, Hazira, Anis, Shahira, Said, Said, Arisha, Hamzi, Afi, Yo, Zeb, Skizo, 8 fans, AY, welcome AY. Oh my god, terlupa not off notification. Yay, game tertunggu. Yeza. Hai, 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 Titi, hai. Moderator, Nuruddin Shamina, annyeong, annyeonghaseyo, annyeonghaseyo. Annyeong, annyeong. Oh, nanti upload tak video ni poro. Of course, this is horror live stream. Ni game yang berseries, okay, berepisode. Ni maybe part 1. Kita dah mustahil kita dapat habiskan game ni malam ni juga sesemu. So aku buat part by part lah. Maknanya ini part 1 ni, so akan datang part 2 and so on. Cepat now masuk. Mantap. Akma Azrul 2405, thank you so much. Upgrade membership super set punya army, mantap, you're the best. Pam Blue, hello bro. Blue Mia, you mind? Okay, bisa bisa. Miau miau miau. AY, seram tak bro? Tak tahu seram ke tak, sebab ramai yang suggest untuk aku try gini. So aku nak cubalah. Oh, kata seram. So yeah, kalau seram, aku pun suka. Saya semua, siapa je tak suka game seram dia? Semua orang suka game seram. Semua orang suka kita ni apa ni, jantung terbang. Okay. Semua suka jantung terbang. Tak ada orang tak suka. Game ni buat anxiety kita. Yes, aku rasa gitu kot. Aku tengok trailer dia, seram lah. Seram lah, boleh tahan seram lah. Aku tak tahu gana jalan cerita dia. And yeah, kita kena sama-samalah cuba malam ni, Sazemo. Jantung fly. Yeza. Annyeong, annyeong, Poro Imneda. Assalamualaikum, Poro. Waalaikumsalam. Welcome to live stream. Yang mau masuk dan yang dah masuk dan stay, thank you so much kerana join live stream malam ni. Jangan jerit kat mic. Okay, saya jerit dekat benda lain lah. Saya jerit dekat dekat meja saya lah malam ni. Saya jerit dekat botol air saya lah. Manalah saya tahu. Macam mana saya tak jerit ni, nak elakkan daripada menjerit dekat mic. Susah. Susah tahu tak? Susah. Takkah aku nak jerit kat dinding? Cannot. Bila ada hatu, takkah aku nak jerit? Ah! Mana dang? Tak dang, tak sempat. Tak sempat nak elok. Suara tu lagi laju daripada reaction aku tu. Bunyi jeritan aku tu lagi pantas daripada apa ni, aku punya punya elok gitu. Tengok TikTok nanti, Pak Roh. Okay, mantap. Hello, Pak Roh. Hello, Azizira. Bila nak start? Ah, jap lagi kita start. Kita tunggu orang masuk dulu. Kita intro dulu. Okay, semua sudah masuk. True. Okay, what's up? What's up, set set mu? Set set kepuk, set set buduk. And set set penyu. Ah, tu dia. Malam ni set set mu, kita akan main game At Dead of Night lah. At Dead of Night. Okay. Dengar tajuk pun macam seram kan? Dengar tajuk je lah. Tapi tak tahu lah seram ke tak. Ha? Tahu aku game yang sepanjang aku live stream lah, game yang paling seram aku main game Dark Deception. Ni aku banyak jerit. Okay, kalau game ni aku rasa, kalau aku boleh elok daripada menjerit, aku elok. Tapi kalau tak boleh elok, nak buat macam mana? Hah? Kita ni manusia biasa. Kita tidak mampu mengelak benda-benda macam tu. Pengingatan, jangan spend, jaga bahasa and jangan gaduh. Yes lah. Yeah, macam tu. Get ready semua, ambil bantal apa semua. Okay, mantap. Ini yang kita mahukan. So okay, get ready semua, ambil bantal apa semua ni, saya pin lah. Semua orang perlu get ready sekarang ni. Okay, siapa yang tak ambil botol air, pergi ambil sekarang. Siapa yang tak ada popcorn, siapa yang
memerlukan makanan, ambil tengok live stream, pergi ambil sekarang, sempat lagi sebelum kita start. Kita akan start 2 minit lagi, 2 minit guys, 2 minit. Apa yang tak potong rambut lagi, pergi potong, pergi cari barber sekarang. Pergi cari barber, pergi kedai barber, pergi potong rambut sekarang, sempat lagi ni. Aku nak masuk lagi, masuk dulu. Ada seekor anak tupa. Tiba. Saya tak ada bantal. Tak apa. Koperasi-koperasi. Kena tutup muka. Tak bisa. Bahaya makan waktu ni. Oh itulah. Jangan makan banyak sangat eh. Jangan makan time ada jump scare eh. Takut tercekik. Okay. Risau juga takut tercekik. Aku tak bertanggungjawab kalau tercekik. Okay. Kita tak sign apa-apa kontrak ya. Yang mengatakan aku patut bertanggungjawab kalau set-setmu tercekik bila tengok live stream aku, okey? Kita tak ada surat hitam putih ya, tak ada ya. Tak ada bantal ambil selimut. Ah, bisa boleh. Eh, mana Aci? Aku tak ada bantal, aku tak ada selimut dah Aci. Set-setmu kena jadi macam aku, okey? Kita kena tengok sama-sama jump scare tu. Kita kena hadap sama-sama. Okay? Bukan aku seorang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Adik Ishad. Welcome to live stream. Tak penyu. Sediakan cuki-cuki. Okey, mantap. Penyu mana? Penyu ada. Penyu ada kat bawah. Sebab tak muat kat belakang. So, aku letak dia kat bawah. Tak promo popcorn ke? Ha, yang tu set-set mau kena pergi dekat akaun Haziq lah. Hai Poro, hai Nur Arishiki Muhammad Yusuf Nur Hash Sanah Diatu. Start Poro. Okey, kita start sekarang. Kita masuk game sekarang. Okey. Masuk game sekarang. Jangan buang masa. Sudah 10 minit berlalu. Yep. Wait a minute. Chopper. Kita nak start dah ni. Okay. Okay. In-game scenes. Sekejap. Sound. Aku pastikan yang set-setmu dengar sound volume tu sama dengan aku. Okay. Biar set-setmu terkejut sekali dengan aku. Sama ada pesan, okay? Game capture, please. Arif YouTube Valorant, thank you so much upgrade membership to super set punya army. Emma Langsi. Oh, Emma Langsi. Apa benda tu? Emma Langsi, thank you so much join super set punya army malam ni. Thank you so much. Jap. Sabar. Aku nak capture sekejap. Sekejap saya semua. Sekejap eh. Okay, sudah ada ini. Okay, mantap. Webcam aku tak atas eh. Sebelum aku start webcam kat atas ke? Sesuai webcam kat atas ni kan. Dia tak mengganggu kan. So tak apalah. Aiman Syafiq, thank you so much join Zemo Army malam ni. Aiman Syafiq, you are the best. Okay boy eh. Volume kuat now. Padan muka. Kita sama-sama lah. Memang kuat gini Zemo sama dia. Okay, Zemo terkejut. Aku pun terkejut. Sesuai kat atas, okay. Dengan sound pun segera. Atira Zahra, thank you so much join Zemo Army malam ni. Welcome to family. Welcome to penyu-penyurian. Webcam okay dah episode ni eh. Ke nak besar lagi? Tidak. Kau saya. Kejap. Kejap saya semua. Aku nak tengok. Annyeong. Atira Zahra. Kau saya okey dah. Okey bro. Okey mantap. Hamba Allah. Oh maha. Allah. Terima kasih join Zemo Army malam ni. Alhamdulillah. Uyu 1K, thank you so much. Welcome to live stream, you all. Welcome to live stream. Aku besarkan sikit eh. Aku punya webcam. Aci ke tak Aci? Saya pasang speaker pun. Oh, okay, mantap. Sekejap, aku besarkan sikit eh. Okay. Sebab tahu aku sebelum ni besar sikit lah webcam ni. Tapi, ni ke? So, ni ke? Eh, besar sana. Annyeong. Okay.
Okey. Sudah, anda sudah bersedia? Hah? Nak aku tukar lampu warna merah ke? Hah? Pam. Tak sesuai eh warna merah. Warna putih dululah sebab kita tak tahu lagi game ni seram ke tak seram sesemo. Tapi tak apa. Mood seram tu sudah ada. Bunyi pun bunyi angin bertiup. Mana aku? Oh, syahada Fatihah. Thank you so much join Sam Army. Ping. Eh, belum mula lagi kan? Belum. Belum. Sempat lagi you all nak grab popcorn ke nak grab makanan ke boleh semuanya. Anang syahada. Yang penting senyum. Hmm. Yang penting senyuman. Hmm. Eh, kita malam ni kalau jumpa jam sikit macam ni eh, aku ajar eh. Okey, ambil dua jari, letak sini. Macam tu. Okay. Macam mana? Macam mana saya semua? Macam ni. Ah, gitu. Okay, jom kita start saya semua. Macam mana ni aku nak start ni? Start a new game, save current. Tak ada subtitle and description. Apa benda ni? Subtitle. Oh, kena lah on. And that description of sound heard during the game along with a volume indicator. If you don't need assistance, it's best to leave. Aku rasa kena ni kot. Tak tahu lah. Kita... receiver. Apa benda ni Sesemo? Apa benda ni? Aku tak faham ni. Kena baca dulu ke benda-benda macam ni? Ni first time aku tengok main menu macam ni tau. Dia nampak macam serabut. Belum lagi start dah serabut lah. Nat oh Yidin. Nat Yidin, thank you so much join Sesemo Army. Alam ni you are the best. Ping. Okay, kita baca dulu sikit semua. On supernatural communication, a word of caution. When contacting a ghost or spirit, their emotional state translates directly to their electrical potential or energy state. Ghosts can manifest in either high or low energy states, but for voice communication, a low energy state is required. Ghosts may be prompted to shift apa? I don't understand. Gak bahasa Inggeris. Gak bisa bahasa Inggeris ni. Gue gak paham. Jaga bahasa. Okay, mantap. Oh, warning. Oh. Oh, voice can be heard. High step. Oh, takpelah. Kita belajar kayak gila benda-benda macam ni. Let's start. Oh, stop him, Wallazim. Sound dia tak boleh buat bincang lah. Tak boleh buat bincang lah sound dia ni. Sound dia tak boleh buat bincang. Jimmy Neutron. Jimmy. Okay, aku selurkan sikit. Aku pun sakit telinga. Oh, ni movie eh. Sabrina, thank you so much join Sam Army malam ni. Macam tengok movie weh. Weh, kita tengok Netflix malam ni. Weh, Netflix. Hannah, where are you? Hannah. Where are you now? What's this number? We've all booked into a hotel at the Redwood. How far away are you? I don't know. I'll have to call when I get there. You can't. There's no signal. Well, Anya? It doesn't matter. Just go to bed, Hannah. Well, listen. Make sure you're... Weh, nice ah. First time aku main game gini. Sound okay. Kau sound slow sangat bagi tahu. Sebab aku tengah hayati ni. Aku tengah fokus ni. Annyeonghaseyo. Ha, Maya, I presume. Don't be alarmed. Your friends booked you in. Lawa, we apa ni? Just check. Yes. Dia pelakon ni. Room 101. It's all been paid for, so you don't have to worry about anything. You're very nice friends. Very nice. And there's quite a few of you I see as well. Nice to see so many fresh. Apa lelaki ni nampak macam seram eh. Nak kena siku ke? You're here for the music festival in town, I presume. Yeah, we were supposed to be camping there tonight, but... There's hardly weather for that, is there? Miru Hakim, thank you so much for joining me. Will you be staying for breakfast? I don't think so. We'll probably just get going. That's fine.
And if you don't mind me asking, Maya, would you be interested in the entertainment tonight? Tonight? Starts around midnight, usually. It's me doing it, actually. Comedy. I do this comedy character called Hugo Punch. He's sort of this comedic sociopath. Says things that you're not supposed to say. And that sort of thing. It's quite popular with students. Get it! I don't think so. What morning? We're all just going to bed, I think. Are you sure I can't twist your arm on this? It's okay, I'd rather just go to bed. Sorry. Fine. Which way are the rooms? Just take the lift. You're on the first floor. Okay, thanks. Oh, and then drop your key off in the box, if you will, Maya, please, tomorrow. See, we lucky ni seram, we lucky ni seram. Best show in town and no takers. Apa dia berpeluh Who needs proper entertainment when you've got YouTube and My Face or whatever? Stupid, uncultured. You don't like rude children. They're naughty. Huh? Don't start this again. Kejap, weh, aku kena paham mulut ni. Ni macam... I don't want to hear it, okay? Not tonight! English listening? Naughty children are bad eggs. They need to be taught a lesson. Jangan nangis! Aku nak paham! Shut up! Just shut up! You always do this, the paying customers! They haven't done anything to you! Just leave them alone! Bad eggs need cracking, whack them hard and crack their shell, kick them down the stairs to hell! You know what you need to do, Jimmy? Show them who's boss. Oh! That's the way to do it. Dia ada dua pewatokan. Aku selalu download game ke dia ni? Aku selalu download movie ke? Sorry lah set mu. Aku selalu download movie weh. Tapi pelik kot puan ni. Tak ada hotel lain dah ke? Ha? Nak duduk. Carilah hotel. Aduh. Apalah mu pergi cari hotel yang seram gini. Tak ada orang. That's it. Go to Jeng! Awal dah awal main bunuh dah. Awal dah awal kena bunuh dah. Astagfirullahalazim, awal dah awal. Awal dah awal kena sekeh dah kepala. Bijak game ni sebab dia campurkan apa ni orang panggil? Real life graphic real life dengan graphic game. Faham tak? Dia campur. Wah, aku baru nak makan popcorn. Tahu? Eish, marah aku. Jimmy must hide the truth at all cost. Apa cut? Takutnya. Oh, start. Dah. Okay. This is the device you found. Select this to switch it on.
Okay. It can detect spirits' voices if you are near enough. My god. If you haven't seen it, go to the menu and watch the... Eh, macam tak kuat lah pula sound dia. Aku kuatkan balik lah. Tutorial video? Ada tutorial video ke? Aku kuatkan sound ke set-set mutek eh? Hehehehe. Ya, bunyi nafas dia tu betul-betul kat telinga kita. Apa ni? Turn on device. Macam mana aku nak guna benda ni? Start conversation with spirit by asking Nur Mia, thank you so much join Semua Army malam ni. Fokus sound kuat sebab kena dengar Jimmy cakap benda. Okay. When you meet spirit, you can ask them question per your reply to make connection. When you are alone, you can review spirit replies here. Ah, ni susah eh. Ni pening eh. Okay. Annyeong. Annyeong lo. Okay, kita start lah. Try to make contact. Loud noise means there's a spirit in a high energy state near. Okay. So, sekarang ni kita kena buat adalah is tanya. Is anyone there? Kuat lah. Okay, aku slowkan sikit. Dah keluar jam sikit, mampu aku ni. 20. Tanya lagi. Is anyone there? Hello? Ada sesiapa di sana? Saya di sini. Ada di sana? Is someone there? Mana ada orang cakap dengan hatu gitu? Is someone there? Alah, lagi lah. Turn off lah. You need to find a compass and scrying mirror. Wih, seram ke? Gini cara main je. Wih, grafik dia nice. Ya, aku kena pergi mana ni? So, aku kena explore lah kawasan ni. Oh, pening lah game macam ni. Tapi tak apa, sebab aku suka grafik dia. Yang baru masuk, welcome to live stream. Kita main game horror malam ni. Out of order. Tak ada pun. Ada benda pun. Explore bilik. Oh, pompat cepat. Apa tu pompat? Is someone there? Siapa di sana? Enggak ada. Annyeong, I'm Daniel. Thank you so much. Join Super Saiyan Army. Sekejap, sekarang ni kita kena buat benda ni. Kita kena tengok semua arah. Okay, for the lift. Eh, tiba pula aku call Lily. Sorry, sorry, sorry. Hoi! Aku dah berniat eh. Aku dah berniat. Aku terpaksa. Ya, macam mana nak keluar balik? Aku kat tingkat berapa pun aku tak tahu ni. Tingkat tiga. Tiba! Tiba aku tekan! Tadi tingkat apa? Mampulah aku eh. Awal dah awal mampul dah aku. Kalau aku jadi watak utama dalam movie ni lah. Anis Rahim, thank you so much join Zed Muarmi. Bunyi benda ni, ya Allah. Mana yang saya? Ibu saya? Ibu saya? Yora pun? Ibu saya? Cincah? Pusing? Hui, ya Allah. Apa benda ni? Boleh, oh, boleh menyorok. Nice. Ow. Boleh menyorok dalam pin. Sekejap. Macam seram je tempat ni. Apa laju sangat dia jalan. Aku pun tak tahu eh. Selu lah sikit jalan. Weh. Tiba boleh masuk. Tiba. Tak apa, tak apa. Memandangkan kita boleh masuk di room 309. Tak ada map ke? Okay, tak apa, tak apa. Biar lu. Wow. Tawa weh. Suka weh geng ni. You found a handwritten note which reads goodbye. Dear mom, I'm sorry for everything. Goodbye. Who cares? You found a ring in its spots. Ya, aku kuatkan sikit. Aku dah tahulah set semu. Bagi set semu sound okey tak daripada voice aku sekarang ni. Sound kuat lagi ke voice aku kuat lagi?
Sebab aku tengok takut selu lah. Sebelum ni aku ada live stream, sound selu daripada suara aku. Dia tak seimbang. Kerja kan? Kerja. Okay, tak perlu lagi. Aku rasa, aku rasa tak perlu menyorok ke dalam tu. Ah, ni spyglass. Boleh intai weh. Oh, kita kena cari kompas lah sekarang ni. Hide in the bathroom. Aduh, banyaknya tempat nusuk. Nak nusuk dalam almari, nak nusuk dalam bilik jambang. Lepas tu nak nusuk bawah katil boleh tak? Nusuk bawah katil. Nusuk bawah katil tak boleh. Tapi banyak tempat lah boleh nusuk. Terus sekarang ni, kita kena hati-hati lah kot. Hati-hati tak hati-hati. Hei, ya Allah, jangan laju sangat buka pintu. Anxiety. My anxiety. Buka ni lah. Okay, relax, relax. Tenang, tenang. Okay, kita baca ni lho. Kita buka ni lho. Ira, thank you so much join Semo Army. Who's okay. There? Ada sesiapa di sana? Hello? Anjir! Oh, sorry. sorry. Tu perkataan tu disensor. Antut! Kunci. You found the deadlock key to room 308. Oh, macam tu ke? Oh, 308. 308. Putarannya kita dapat. Simpan kunci eh. Face the lock dot 308. So kita kena pergi bilik 308 lah nanti. Ini apa? Tak ada apa. Tak ada apa. Ada Jimmy ke dalam ni? Hello Jimmy Neutron. Adakah Jimmy di dalam ini? Mustahil. Jom kita buka. Surprise. Aku aja Samo. Takut. Mesti Samo macam janganlah bodoh, janganlah. Mana boleh. Tak ada belah kasihan. Kita kalau boleh buka, kita buka je. Tak ada tu. Tak ada benda sini. Jom, let's go. Main pusing-pusing gini pening lagi. Ada benda ke? Hello. Tak ada benda, ada benda. Kita selamat. 308 bilik ni. Okay, jom. Dah, Jimmy dah jamban ke Jimmy? Dia kata aku, dia kata buka aku, mau ada dah jamban. Mau ada dah jamban? Siap. Tak ada. Surprise. Gua aja. Okay. Jom kita tital dulu, Simon. Kita tital dulu. Takut ada Jimmy kat luar kan, mampu aku. Jimmy tak ada. So kita selamat sekarang ni. Kita selamat. Alhamdulillah kita selamat. Wuih, laju lah dia buka pintu. Sekarang ni tau, dia ikut lock je tau. Sebab kita tak boleh nak lari macam Outlast. Dia automatic. Kita panggil. Hey. Apa Mugi panggil? Apa Mugi panggil, Ji? Annyeong, siapa tu? Naughty Dog naik kat aku. Sebab aku nervous sangat ni. Eh, why? Siapa tu, eh, why? Aku try contact eh. Is someone there? So, siapa di sana? Is someone there? Ada lah, ada orang atas ni semua. Tingkat satu. Oh, okay. Tingkat satu. Kita pergi tingkat satu lah. Okay, kita pergi tingkat satu jap. Ni apa? Eh, ni store. Janganlah. Ira. Oh, okay, Ira. Lambat eh, Naughty keluar. Ni apa ni? Ni bilik apa ni? Aku first time. Ui, sekejap. Ni bilik apa? Ni apa ni? Ui, ya Allah. Bilik apa ni? Oh, kunci. Ada benda kat sini, set semua. Pergi balik eh, kat lift. Sekejap, kita try check dulu. Takutlah ada kan. Is anyone there? Okay, tak ada. Kita turun ke tingkat satu eh. Aku ikut Samo eh. Eh, janganlah. Aku dah suruh pun pergi situ.
Eh, sabar. Seramnya. Sabar. Eh, laju. Tingkat satu. Okey. Relax, tenang. Anggap je saya tengah tengok movie sekarang ni, dan aku adalah watak utama dalam movie ni. And yeah, aku perempuan. Ya bos saya. Jumpa saya. Jumpa saya. Is anyone there? I'm a monani. Is anyone there? Tak benda lah. Okay, kompas Setsemu kata ada sini. Kalau tak ada, Setsemu scam aku. Kenapa jamban ini terbuka? Kenapa jamban ini terbuka? Adakah kita perlu masuk? Kita masuk je. Hei, janganlah pusing laju sangat. Apa benda mu ni? Tak boleh masuk lah jamban. Dia just buka je weh. Okay, kita pusing. Okay, let's go. Oh, ni apa ni? Radio? Tapi tak boleh cara benda ni. Okay, kita try ni. Ni bilik apa ni? Ni store. Oh, okay. Ni store. Kita berada di dalam store sekarang ni. Gear seram ke ni? Dok! Jangan risau. Ni game macam Dora the Explorer. Okay. You need to... Ni tempat benda gini eh. Tempat benda gini? Tempat simpan barang kita ke? Benda gini asal semua. Tak penting lah. Tempat ni lah. Tak penting lah. Kita keluar. Ya, aku try radio dulu. Is someone there? Someone there? Okay, tak ada respon. So, tak ada atu lah. Janganlah buka laju sangat. Aku nervous. Tengok asal semua. Tengok lah. Dia pergi laju gila weh. Tingkat bawah. Eh, tadi kok bilang tingkat satu. Sekarang tingkat bawah. Dekat situ ada kompas pokok. Eh, kat sana. Sekejap kita terang pergi depan ni. Is someone there? Dah tadi aku cakap kau seorang ni, respon lah sikit. Taklah seram sangat aku. 117. Lip benda kini. Oh, tak ada benda, ada benda. Boleh buka lapu ke? Tak boleh yang. Weh, too dark head. Dah ya. Keluar balik. Tengok pintu pun macam nampak malaikat mau. Itulah. Ah. 116. Aku try eh. Oh, yo. Kak Jimmy ada dalam bilik ni, mampus aku. Jimmy. Ha, surprise. Mampus aku. Dia itulah lah suka buat surprise kat orang. Pedang. Dapat pedang. Tu je. Tak boleh ambil je. Apa dah ambil? Tak menarik lah pengaruh cerita ni. Ambil lah boleh. Lama dah nak beloh Jimmy. Sorry saya semua. Jimmy tahu tu. You not the sword. Okay, fine. Kita intai lu. Apa kita intai lu semua? Ani saya. Kita ada orang. Selamat. Aku kena cari kompas dekat ground floor. Okay, fine. Note. Aku note. Jap. Sebelum tu aku nak explore depan ni jap. Banyaknya ruangan. Tengok asal-asalmu, lepas tu aku kena pergi depan ni. Mampus lah aku buat lagi. Ini store lagi. Sekejap. Aku pergi eh. Aku pergi dekat ground floor sekejap eh.
Wah. Trust issues. Tak percaya game ni. Panggil lift. Pergi dekat G. Lower ground. Ground. Okay, kita start explore dari tingkat bawah, okay? Ground floor. Kita start dari ground floor. Lepas tu kita pergi tingkat satu. Okay. Oh, ni lah kita start. Oh, kita start sini tadi. Okay, fine. Don't worry. Kita start cari sini. Okay, tak apa. Yang baru masuk, welcome to live stream. Thank you so much join live stream malam ni. I love you all. Tapi sekarang ni aku tengah nervous. Is someone there? Tak ada. Selamat. Kompas eh. Time ni level senang lagi pun. Oh, okay. Kita relax eh. Senang tak senang tapi macam seram semacam je tempat dia. Okay, dalam ni macam... Tak boleh masuk kan dalam ni? Tak boleh. Di sini cari kompas dan cermin. Okay, kompas dan cermin. Okay, note. Tu boleh masuk eh? Kompas dan cermin eh. Oh, ni bilik apa ni? Oh, tak boleh masuk. Jimmy nusuk lah ni. Wajar punya Jimmy. Buka pintu oi. Okay, sama-samalah kita pusing ke kanan eh. Bismillahirrahmanirrahim. Cak. Ui, dapur. Tak ada benda dah ni. Keluar balik. Oh, yo. Kau tak boleh buka ni, terbang. Aku risau. Okay, kita try pintu ni. Tak boleh buka kok. Tak boleh ambil ke kunci-kunci? Oh, kita masuk sini jap. Ini tak masuk ni. Gelapnya! Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tempat main game. Boleh main game ke? Tak boleh. Try bilik 105 pun. Okay, 105. You need to find a compass and screen a mirror. I don't know where is the compass. I try cari. Ini bilik apa ni? Kunci juga. Volume 50% je. Ayuh, 50%. Sudah. Tempat ni gelap sangat. So kita tak boleh nak masuk. Ke kanan. Okay, kita pusing balik. Tak ada benda sini. Jom kita pergi sana. Saya ada terlepas something yang menarik ke? Tak ada. Don't worry. Tak ada lagi setakat ni. Ada apa-apa yang menarik lagi setakat ni. Cuba cari kat atas meja mana-mana. Tingkat satu lah. Eh! Sekejap, biar aku explore tempat ni sekejap semua. Aku rasa macam kat sini je. Tak ada lah sini. Oh, max ke volume? Tak max sebab aku buat 80. Okay, kita call the lift. Aku explore dah sesemu. Ground floor tapi tak ada benda. Memang kita kena cari dekat tingkat satu lah aku rasa. Lift dia se. Aku rasa dekat tingkat satu lah kot. Kenapa rasa sesemu aku lah. Awal lagi ni. So aku rasa aku boleh explore guna aku punya firasat lah. Okay. Look through keyhole. Boleh ke? Oh, boleh hitar gini sesemu. Bapak dia lah. Bapak seram. Okay. Relax. Tenang. Aku rasa ni tempat simpan barang kot. Tak ada benda sini ni. Tak ada benda sini. So ni tempat simpan barang. Kita ingat eh bilik ni. Ni tingkat satu okay. Store ni tingkat satu. Kita hafal eh. Leh hafal lah. Kejap lagi hilang ingatan eh. Sini ada. Aduh, tak ada benda kan. Aku try eh. Who's there? No respond lah. Awal lagi kot. Ni kita masuk dah dia. Kita pergi depan. Depan ni dok gigi. Okay, pergi depan ni jap. 108.
Gelap. Biliknya gelap. Gelap weh bilik tu. Okay, jom. 109. Sekejap, kunci aku ni 308. Tingkat 3 lah kan. Apa, kita explore dulu semua tingkat 1 ni. Tu kat gig kita pergi tingkat 3 lah. Tengok benda dia. Tak ada benda. Kena scam. Kunci lagi. Tengok. 119. Oh, ni tingkat 1. Okay, okay, okay. Dia dapat kunci 119 saya semua. Jom. Ya, sebelum tu kita intai dulu. Anggap je kita memang betul-betul dalam hotel yang berhantu sekarang ni. So kita kena ambil langkah berjaga-jaga, okey. Jangan tersilap. Yang mana tak bagi hint tu tak yalah komen. Okey, mantap. Okey, let's go. Tak ada benda lagi. 119 pula. Berapa? Oh, ni eh. Sekejap, aku rasa sini lah. 120, mana 119? Rakan ni. Ni tu. Rakan ni. Ni lah. Ni store. Ni store, Madway. Ni store. Apa benda ada depan ni? Nothing. Oh, maybe ni tempat menyorok je kot. Siapa-siapa hok ada masalah jantung, janganlah main game ni, okey? Oh, ni toh room 109. Hey! Ni bukan bilik kita masuk tadi ke? Dah buat apa dia bagi kunci kat aku? Face the lock door to try. Eh? Eh? Kita buka door ni bilik ni. Apa? Kunci tu untuk guna kunci tu guna untuk lock bilik tu dari dalam. Oh. Ah. Ah, macam ni ke? Oh. Oh my god. Seram gila. Oh, okay, okay. Thank you, thank you, thank you. Aku faham lah sikit-sikit. Unlock the door first. Okay, kita unlock. Barulah Jimmy tu dah boleh masuk. Ah, pintar. Maknanya kunci-kunci ni bukannya untuk kita masuk bilik tu, tapi kita nak lock pintu tu dari dalam. Wow, amazing. Tapi masalahnya Jimmy tu pemilik hotel ni. Dok kaya dok kunci. Bijak juga aku ni. Bapa aku bunyi ada orang bernafas depan aku, belakang aku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bapa tiba-tiba sound. Shh, janganlah sound tiba-tiba diam ni. Ah. Jantung tidak kuat. Tak ada apa. Ya, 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 ya. Saya tahu saya kena cari kompas. Tapi kompasnya di mana? Saya tidak tahu itu. Kunci dari luar apa? Eh, kunci dari luar pulak. Ada orang dalam tu. Oh, tu apa? Aku nampak macam ada something dekat meja tu. Sekejap. Okay, kita ke kanan dulu. Kita check satu-satu eh. Aku tak boleh lagi ni. Debor weh nak buka pintu. Style weh aku debor gini. Bulita pula tu. Oh, ah. Benda tu, ada orang dalam tu. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Minum air lo. Apa jadi kita minum air lo? Siapa pula tu? Okey, kita intai kali kedua. Biasa pandangan pertama kita silap. Ni kita pandang kali kedua, maknanya betul lah ada orang dah tu. Jom kita try masuk lah. Tak boleh masuk. Kunci. Eh, kunci kenapa? Okey, kita perlukan buku nota sekarang ni guys. Kita perlukan buku nota kejap eh.
perlukan buku nota sekarang ni, Sesemo. Okay, sekarang ni Okay. Sekarang ni bilik 115. Okay. Bilik 115, guys. Bilik 115. 115. Ada orang. Okay, tulis ada orang. Okay, ada. Eh, pen aku dah pakai pula. Lama tak nulis ni. Ada orang. Tulis dah. Okay, 115 ada orang. Okay. 115 ada orang. Aku takut aku dah ingat banyak sangat bilik ni. Sekejap, pen aku dah pakai weh. Pakai aku. Okay. Bilik 115 okay. Ada orang. Ah, pen ni pakai. Okay, 115 ada orang. Tepung. 114 pulak. Okay, ni tak ada benda dalam. So, jangan pergi. Jangan pergi. Okay, kita panggil. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Hello. Tulis apa tu? Aduh, aku catat je semua sebab takut dah ingat bilik nombor apa lagi kita kena pergi. Biasa geng-geng gini, geng-geng aku lost. Total lost. Bila ada hatu ke muncul. Tak ingat lah, lu tadi kat apa? Ui, dah ingat nak hitam lu tadi. Pakai masuk gitu, bodoh lah aku ni. Ah, kunci lagi. Kunci. 112. Ah, wooden pedal or beater. Untuk apakah itu? Aku tak tahu. Ada benda kat sini. Pitch tu kalau tinggi baru ada hantu. Oh, okey. Tapi sekarang ni tak ada kah? Siapa yang baru masuk, welcome to live stream. Thank you so much to join live stream malam ni. Bersamalah kita mencari Jimmy ni malam ni. Eh, dok. Aku rasa part 1 ni tak ada Jimmy lagi kot. Sekejap kita hitam dulu kat ni. Ah, gelap. So, dah yang masuk. Senang je semua. Kau gelap dah yang masuk. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Pusing belakang. Go. Okay, tak ada benda. Selamat. Belakang tak ada benda. Okay, kita pergi sini. Check sini. 106. Macam ada benda je. Lain macam bilik ni. Okay, tak ada benda. Mana Jimmy tu nesuk eh? Seram pula aku. Oh, wayang free. Yeah. Store room. I found you, Pikachu. When a review hints include, you can only use the screen mirror when the icon is visible. Either by the door in room or in the ground floor kitchen. Okay. Use the mirror to see clues about where to go or which item to use next. Okay. It will also help you locate lost key, compass and the ghost box. Tak tahulah aku. Found you, Pikachu. So let's go. Kita tengok lu hitam lu keluar. Cak. Ada benda gurau aja. Oh, terhalang facecam lah. Eh, facecam terhalang ya? Apa yang terhalang tu? Terhalang facecam ke sis lah? Aku kecilkan sikit ni. Kecilkan sekejap eh. Sekejap. Itu keselesaan set-setmu lah. Okay. Mantap. Okay. Kita go. Apa ada kat bilik kat 105? 105? Okay. 105. Okay, kita pergi. Ni... 105 kat mana? Okay, kejap. Kejap. Okay. Relax. Tenang. Relax. Sabar. Kita explore dulu semua tempat semua. Slow. Ni tau. Ni ke?
Ni bilik apa ni? Jimmy? Are you in there? No? Jimmy ke Jimin? Jimin or lain? Ni 107. Tadi 106. So kat belakang lah maknanya. Maybe kat belakang ni. Aish, jangan laju sangat. Ni bilik apa ni? No, oh ni store, ni store, ni store, ni store. Eh, besarkan facecam blok. Eh, besarkan facecam blok. Okay, okay, okay. Whatever lah sesama. Aku ikut je sesama nak benda. Okay, besarkan facecam. Dan besarkan. Nak besarkan lagi? Dah cukup. Nak letak bawah sekejap ni mu. Tak payah letak atas lah. Sikit. Macam ni eh. Okay, okay. Sakit jantung aku tengok ni. Eh, jangan sakit jantung gitu. Aku lagi sakit jantung ni sebab aku yang main. Jangan laju! Astaghfirullahaladzim, jangan laju. 105 kerok gigi. Pilih apa? Eh, jangan! Aku tak mau pergi depan tu. Aku nak pergi sini. 101. Ni muka siapa pula ni? Pakcik siapa tu? Seram semacamnya muka dia. Haswani Husna, thank you so much join saya mau army malam ni. Annyeong. Dah, aku dah letak facecam kat bawah ni Sezemo sebab ada ni. Kat lagi Sezemo dah nampak kenapa eh. Itu kosong ni. Eh, 105, 105. Allahuakbar. Dah ingat dah aku nyanyuk. Sabar. Main nombor-nombor ni susah sikit. 105. Aku kena cari bilik 105 sekarang ni. Dah di sini 105. Eh, jap. Sini ke? Ni bilik kosong. 108. Kat belakang lah. Mito. 113. 112. Mananya 105 ni? Aku pula yang sesat sekarang ni. Ni 106. Katanya 105 kat ni je. Masuk sini. Di dalam store. Di dalam store sekarang ni. Ada kain plekat dalam ni. Kain plekat siapa ni? Eh, tak apa. Don't worry. Okay, slow-slow saja semua. Slow-slow. Bagi tahu aku benda yang aku nak tahu je saja semua. Aku dah tak mahu tahu ending ke apa ke. Aku nak tahu di manakah kompas. Aku tak mahu tahu story start bila-bila. Tapi sekarang ni aku nak tahu kompas tu kat mana. So sekarang ni saya semua kata 105. So aku kena cari 105 sekarang ni. Hah? Dah hampir. Hah, ini dia. 104. 105. Adakah ini bilik yang Sesemu suruh aku cari? Adakah bilik ini? Jom kita tengok intai. Ada sesiapa kat dalam? Tak ada orang pun. Turn on dia. Is someone there? Is someone there? Tak ada benda, tak ada benda. Cak! 105. We found a compass, found you, Pokemon. Points toward nearby spirit. Okay, takpe. Bermain. Oi! Apa benda ni? Ada banyak ni compass ni. Dah, aku jumpa pula ke? Dah tu je. Ah, points. Wait, what? Nah ni? Okay dah, settle. Kita jumpa pula ke semua. Also, too limited eh. Kompas tu limited eh. So kalau kita guna habis lah kompas tu gitu. Weh, terkejut aku. Oh, boleh guna cermin tu lah. Weh.
LG. Okay, kat LG dia kata ada orang. Ada budak nangis. Ada Jimmy. Wow, story sudah bermula sesemua. Kita kena turun LG sekarang ni. Movie yang sangat menyeramkan pada malam ini. Dan aku sekarang ni sukalah game-game macam ni. Eh, kejap kompas ni macam function je. Oh, dia tunjuk mana spirit tu ada. Tapi dia macam dekat je ni. Dia tunjuk weh kat mana. Dia ada kat belakang aku lah. Oh, so means dia ada kat aku lah sekarang ni. Tengok dia geruk tu. Sekejap aku guna benda ni. Is anyone there? Tak lah pulak. Oh, tu. Masuk. Seram pulak aku. Dia ada kat tingkat ni ke? Dia ada kat tingkat ni ke? Kat sekarang ni dia ada kat tingkat mana? Ya, aku nak kunci pintu tu tapi aku tak ada bilik 101. Tak ada. Mana nak kunci pintu? Kompas tu boleh bawa bincang weh. Spirit baik pun. Wah, spirit baik pula. Hei, berapa lain pulak ni? Tadi lain. Okay. Spirit tu baik je, Jimmy tu yang jahat. Oi. Eish, aku tak percaya belakalah yang semua ni baik. Hantu mana ada baik? Hantu kan setan. Apa anak panah tu dia tunjuk sana? Aish. Risau pula aku. Sis, spirit tu baik eh. Spirit tu baik. I trust you. Mana lift? Mana lift? Dia dekat ni lah weh. Tengok anak-anak tu. Okay, kalau betul lah dia muncul kat depan kita sekarang ni. Jom. Is anyone there? Tapi tak ada. Ada. Maknanya dia bukan kat tingkat ni. Kompas ni tak boleh pakai lah. Awak aku nervous je. Annyeong. Maknanya kejap saya semua. Kompas ni dia tunjuk hantu tu kat mana ke? Dia tunjuk tempat yang aku patut pergi sekarang ni. Macam tu soalan aku sekarang ni. Dia tunjuk Jimmy kat mana ke apa ke? Tak tahu kenapa function kompas ni. Okay, sebentar. Aku nak cari lift jap. Aku cari lift jap. Jom. Let's go. Kita beranikan diri. Laju. Jangan takut. Kalau kita takut, sampai bila kita nak habiskan game ni? Cak! Cak! Sudah sampai. Kedua LG dulu. Relax guys, relax. Biasalah kita main game ni tanpa tengok video mana-mana kan. So agak blur di situ. Kau kena pergi LG dulu baru ada punch kau patut. Okay. Saya sudah sampai. Tada. Welcome to LG. LG time. Sound of a girl crying. Ada budak nangis.
Jangan buat jump scare. Yep. Is anyone there? Bunyi kuat weh. Bunyi kuat weh. Bunyi kuat weh. Allahu Akbar. Ye, nusuk dalam loka. Ni ke? Dah lu. Ada benda. Selamat. Okay, jantung kita selamat malam ni semua. Alhamdulillah. Takat ni selamat lagi jantung kita. Oh, dalam ni kot. Ya, kompas ni apa benda ni? Duk pusing-pusing sini ni. Tadi ada suara budak orang nangis kat sini. Balik ke sana. Naili balik. Hai. And then Lepas tu? Lepas tu? Tingkat G. Pergi tingkat G. Okay, tingkat G eh. Okay. G, babe. Hey, Allah! Ajar kamu, girl in the basement. Urhasam. Oh, saya macam G-pok tu. Oh, saya tahu dah sebenarnya. Sahaja nak kagetkan aku. Oh. Okay, takut. Cuma dah tukar je. Tanjat gegel. Tanjat boboy ya. Aku beci lah game ni. Bukan beci sebab game ni dok best. Aku beci sebab dia gerak terlampau laju. Macam dia pusing, dum ada. Faham tak maksud aku? Pusing sikit, dum. Ai. Apa? Oh, ni boleh. Is someone there? Oh, kita boleh berkomunikation lah dengan tu ni. Kan? Jumpa budak tu lah pokok. Buka radio, turun balik guna alat tu. Oh, boleh turun balik. Oh, budak tu baik kan. Jimmy tak boleh masuk tingkat G dan LGY. Yalah, kita apa ni, kita jumpa balik budak tu. Tengok apa dia cakap. Hey, si budak kecil. Hey, bocah. Bocah, where are you, bocah? Bocah? Speak with me, bocah. There's someone there. Hello, bocah. Oh, tu dia. Dia. Annyeonghaseyo. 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 What's your name? 이름은? I'm Amy Bell. Amy Bell? Aku tanya nama je, aku tak tanya pun mau apa-apa. Now in contact with Amy. Dia reply when selected item. Apa kata kita tanya pasal wedding ring? Who did the wedding ring belong to? I don't know. Okay, you tak tahu pasal wedding ring? Okay, aku tanya pasal wooden paddle. Where did the wooden paddle come from? I don't know, dia cakap kan. I don't know, kena dengar molek. Sword. Who does the sword belong to? Pedang siapa kain ni? Jimmy had it. I didn't like it. Oh, Jimmy punya. Aku curi pedang Jimmy. Ada barang tak? Ni apa? Goodbye note. Who wrote the note that says goodbye?
Ni goodbye siapa? I don't know. Apa yang mu tahunya? Penat aku tunggu sini. Okay. Sorry. Emosi. I saw a girl in the basement crying. Who was she? Ini saya lah. Goblok. Maknanya Jimmy tu dia bunuh budak ni. Lepas tu budak ni pun jadi hatu. Lepas tu budak ni tiba-tiba tolong kita. Buat dia baik. Dah kalau gitu baik kita kita mati sekali kan bawah basement. Gua. Boleh kita join budak ni. Susah nak buat kerja kan. Aku tak ada soalan nak tanya. Amy Bell. Amy Bell. So nama dia Amy Bell. Don't worry. Be happy. Memandangkan budak ni baik. Kita cakap lagi dengan dia. Is it Amy? Amy? Yes, I'm Amy. Amy Sush? Itu je. Alah, kita patut explore. Oh. Gabungkan soalan. Tengok cermin balik baru. Macam mana nak tengok? Sekarang ni cermin tu dia akan muncul bila kita berada di tempat gelap, tak silap aku. Ataupun bila dia muncul je kita boleh guna benda tu. Sabar you all. Kita tak boleh guna cermin sekarang ni. Cermin tu tak muncul dekat skrin aku. Dia akan muncul. Sekejap. Benda tu aku nampak macam. Oh sorry. Sabar. Pergi dapur. Dapur tingkat berapa dia? Kitchen. Kitchen tingkat berapa dia? G1 3. Ketiga. Pergi G lu. Dia ada orang kah? Kita berada di tingkat G. Okay, ni dia. Hello? Tak boleh. Kita tak boleh nak contact budak tu dekat tingkat ni. So tak ada function lah. Sini eh? Depan tu. Dah ingat dah weh. Depan ni tak? Ni ke? No? Bukan. Sorry, my bad. Sudah. Boleh masuk dah ni, masuk je. Alah, kunci lah pula. Aku nak tengok cermin. Oh, sebab dia ada ni dia. Dia kabur something pasal dapur kan. Hello. Oh, boleh tak letak. Okay. Is someone there? Aku tak nampak conversation saya semua. Sekejap. Is someone there? Oh, saya semua tak nampak. So aku kena letak mana eh? Aku. Sorry. Aku nak letak mana lah muka aku ni. Oh, tepi ni boleh? Sini boleh? Boleh eh? Boleh ke? Kat sini boleh ke? Pakcik tak? Okay ke aku tak situ? Okay eh? Kat sini otaknya lah. Sini boleh eh? Oh sini eh? Kutak belah ni eh? Okay, boleh.
Ah, mantap, mantap, mantap. Okay, kita tutup sini. Let's go. Ish, ish, ish. Banjo ke dapur. Okay. Okay, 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 okay. Dah, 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 dah. Bisa, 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 bisa. Kita teruskan, kita teruskan. Agak lambat nak habis. Ni tak dapur. Jom kita tengok sesemu. Apa benda tu? Okay, ada budak nangis lagi. Satu kosong satu. Ada Jimmy. Jimmy 101. Bilik 101, tingkat 1. Okay, kita kena pergi tingkat 1 sekarang ni. Dia bagi dah kita hint, so kita kena pergi ya. Oh, agak ni saya. Kodak sampai bila lah kita nak habis game ni kodak lagi. Tingkat 1, okay, mantap. Alright, kita pergi tingkat 1. Pam. Relax, relax, relax. Kenapa lift dia bunyi gitu? Macam ada gegasi je yang pijok-pijok lift aku. Dum, dum. Pokok boleh guna tangga in case takut nak guna lift. Oh, okay, okay. Tu lah kan, kamu buka-buka lift lah. Jimmy keluar depan ni, mampus aku. So, Jimmy ada dekat area sini kan ni. Right? 101. Okay, kita pergi cari bilik 101. No! No! Berdebak, berdebak, berdebak. Nak pergi 101 please. 101 tadi ada dekat ujung, dekat night tu, dekat patung night kan. Mana patung tu? Oh, bukan sini, bukan sini, bukan sini. Depan lagi, depan lagi. Sorry asal-asal aku main jarak sikit eh, daripada screen. Takut kena serangan jantung, mampus aku. Kat sini tak silap aku. Oh ni ni ni. Ni ke? No. Mana dia? Ni tak? Mana 101 eh? Kat sini ke? Aku dah ingat tau. Oh sini. Eh bukan. Kena ikut kompas lah. Ikut kompas. Belah kanan lift. Okay, okay, belah kanan lift. Okay, okay. Okay. Be careful, Pak Ruh. Okay. Belah kanan lift eh. So lift sini. So belah kanan sini. Okay, sini. Eh, hey, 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 silap lah. Susah nak kawan ni. Oi, bunyi apa tu? Jimmy can be heard somewhere. Woah, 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 woah. Jimmy kat sini, Jimmy kat sini. Masuk, masuk. 101. Eh, ni lah bilik 101. What the fish I'm going? Eh, what the fish man? 101, 101. Aku dengar weh, tepuk kaki je. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Tepuk kaki weh. Kau tepuk kaki je tadi. Tak ada. Dia sudah muncul. Dia sudah muncul. Tahun 90. Cari barang eh. Bilik tu kesan tu. Kejap, kejap, kejap. Aku dengar tapak kaki dekat dia. Diam, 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 diam. Woohoo, Jimmy Noobs. Ah, ah. Oi, ni, ni store room key. What the fish? Oh, child purse.
Dia dekat luar lah weh. Oh, tahan nafas. Macam mana nak tahan nafas? Aku memang tahan nafas tapi karakter ni tak tahan. Okay, aku intai lo. Jimmy? Jimmy? Jimmy ada kat tingkat. Sekejap, aku tengah hitam ni semua. Siu weh, tepuk kaki je dengar weh. Aku tahu, tanya budak tu pasal pers tu. Memang tu pun aku nak buat. Sekarang ni kita nak turun masalah ni. Kalau dia ke kiri, abang ke kanan. Yang tu seram. Yang tu seram. Sebab sekarang ni aku tak tahu ya ada kiri ke kanan. Okay. Ni clue tadi ke? Oh, ni clue baru. Apa benda ni? Macam gambar flamingo je. Burung flamingo. LG. Oh, dompet tu. Dompet tu bentuk flamingo kau dah silap aku ni. Ada corak flamingo. Kan? Ah, bijak. Oh, tepuk kaki weh. Kaki weh. Kau dengar tepuk kaki je? Si. Dia macam mana? Aku nak teka weh. Ya, dia belah ni. Aku dengar dia belah kanan. Bunyi macam perut dia. Dia tengah lapar ke apa? Ni auto slowkan volume. Mana Aci? Wow! Wow! Itu dia Jimmy. Botak tengah. Jimmy botak tengah. Okay, ada belah situ. Jangan keluar lagi. Perut. Salahnya ya ada belah kanan. So kita pergi dulu. Jimmy kat situ eh. Sekarang ni apa lagi saya sebut? Apa lagi? Kita menyoroklah sini sampai mati eh. Menyoroklah sini sampai mati. Malah dah aku nak keluar sesemua. And thank you so much for watching. Thank you so much for watching lah. Aku bersara dah main game horror. Macam mana ni nak pergi ni? Macam mana aku nak pergi? Macam mana lah aku nak pergi? Pilihan bijak. Panggil Jimmy, lepas tu sorok dalam bilik air, lepas tu left cepat-cepat. Pintar. Tapi kita tak boleh panggil dia dalam bilik ni kan? Kita kena... Oh, boleh. Okay, kita try. Satu. Dua. Nak tengah panggil. Panggil ya. Abe Jimmy. Jimmy jebucuk Jimmy. Jangan kena scam sudah tu lah. Jangan. Sekejap-sekejap nak scam aku sebab sekejap-sekejap nak tengok aku mati kena kan. Nak suruh aku kejut kan. Jangan harap. Okay. Edo je. Aku akan gunakan aku punya kebijaksanaan aku. Pengalaman aku main game horror. Aku akan cuba melarikan diri. Okay. Aku akan cuba melarikan diri. Aku tak nak kena scam dengan sekejap-sekejap. Enggak mau. Enggak suka gelai. Okay. Tak dulu. Biar okay, saya cuma ingat. Kalau ini tas sekali lagi, dia melintas sekali lagi, baru aku keluar. Okay. Kena tunggu dia melintas sekali lagi, baru aku keluar. Okay. Setuju? Okay. Itulah apa yang aku akan buat lepas ni. Kita tunggu je. Bismillahirrahmanirrahim. Keluarlah menate. Hey. Time dah tak dengar dia, baru aku keluar. Masalahnya takutlah dia ada depan tu kan. So, benda ni kita boleh guna dekat LG je lah. Tak ada function lah kat tingkat lain.
Tak ada suara je. Tak ada suara je. Okay lah, jom pokok kita redor. Tu lah, kita redor eh. Oh, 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 ia dekat, ia dekat Asimo. Ia dekat, ia dekat. Jadi, jadi, jadi. Ia dekat, ia dekat. Sabar, sabar. Game ni memang kena banyak bersabar ya. Nyesal pula aku nak keluar awal-awal ni. Tadi dia ke kanan kan? Eh, macam lah dia tak boleh patah balik. Dia dia kan ada kaki. Saya mesti ada patah balik. Memang dia akan ke kanan tapi... Tahu tak? Dia macam miss. Lepas tu dia buat ke pusing balik. Lepas tu dia akan sampai balik ke sini. Eh? Di tempat sama je. Okay. Relax, relax. Tenang, tenang, tenang. Okay. Minum air dulu, minum air dulu. Minum air dulu. Aku minum air sekejap lah. Jimmy? Jimmy? Bismillah, headshot! I know you are there, I know you are there. Kau boleh lah tak tahu aku di sini. Kejap, kejap, kejap. Aku tengah fokus ni. Aku tengah nervous ni. Jangan main-main. Apa lift sebelah mana? Itulah pasal aku dah ingat lift sebelah mana. Aku dah ingat sebelah mana lift. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Set-setmu. Set-setmu kena tahu yang kita boleh kunci pintu ni bila kita ada kunci. Faham tak? Kita boleh kunci pintu ni, bilik ni, dari dalam. Kalau kita ada kunci, Sesemo. Sekarang ni aku ada kunci ni je. Tengok lah. Tengok lah, Sesemo kena hafal kan benda ni. Jangan ulang benda sama. Sebab kita main game ni sama-sama. Aku not Sesemo faham juga. Kita ada 112, 119. And juga 308. So, kita kena ada kunci ni baru kita boleh kunci pintu ni dari dalam. You got it? I got it. You got it? I got it. Okay? Di dekat lah. Di dekat. Di dekat. Ingat pokok senyum. Okay? Senyum. Okay? Senyum. Senyum. Muncul lo goblok. Okay. Di dekat. Di dekat. Ni weh, pokok boleh kunci Jimmy tu dari luar. Oh, oh, boleh kunci dari luar. Tapi aku kena ada kunci juga kan? Panggil pokok. Okey, cukup. Apa hal Jimmy ni? Nak muncul-muncul lah cepat. Aku bosan ni. Kan aku buat nasi goreng dah bilik ni. Ha. Aku goreng nasi dah ni lagi. Lama sangat ni. Masalahnya aku nak keluar. Tepuk kaki dia bunyi kuat. Oh tu, dia ada, dia ada, dia ada. Ni depan kita ni, depan kita, depan kita. Dari kanan eh, dari kanan. Shoo dari kanan. Aku dengar weh tepuk kaki dia. Yang nak tipu akulah Jimmy. Tu dia, tu dia, tu dia. Wish aku macam betul-betul ada dalam hotel sekarang ni. Kena kejongau gila. Manalah Jimmy ni? Dia bagi kita fake hope. Jimin? Jimin? Jimin oppa? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oh, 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 oh. Can be heard walking nearby.
Dia kata, ah, dia. Ah, dekat. Ah, mesti ada ni. Dengar tak? Dengar Samo, dengar. Tapak kaki. Ah, tu. Ah, tu dia. Hai. Noobs. Botak tengah. Rambut benda gitu. Sorry. Tu bukan hair shaming eh, bukan. Allahu Akbar. Berapa kali menak lalu? Ah! Wah! Kita dua kali. Eh, tadi you belah sana, patut mari belah sini pula. Eh, ilmu Ayuh Blackpink pula mau guna ni. Eh, lalu 2-3 kali pula Ayuh Blackpink. Eh, 2-3 lalu. Oh. Apa benda yang netah kat 3-4 kali netah depan aku ni? Tahu aku famous. Eh, awak netah-netah gitu. Buka je lah pintu. Empat kali weh ni tah depan ni. Nothing. 3-4 kali. Oh, dia tahu dah ke? Tahu dah ke aku dari situ? Eh, aku nasuk ya. Nyorok. Dia macam nak masuk tapi tak mau masuk masalahnya. Dia nak masuk tambuh. Oh, dia tahu dah kita kat sini. Oh. Hashtag botak life matter. I can hear you. Dah marilah cari aku cepat. Usanlah aku nak tunggu gini. Tak, saya sebut. Kita lelaki, saya sebut. Kita lelaki. Bukan kita, aku. Aku lelaki. Aku mempunyai keberanian yang sangat-sangat-sangat tinggi, okey? Keberanian yang sangat-sangat-sangat tinggi. Okey? So, aku akan keluar dari bilik ni. Okey? Tinggi mana? Tinggi. Okey? Keberanian yang sangat tinggi. So, aku akan pergi dekat pintu tu. Aku akan keluar dan aku akan mati. Dan kita boleh end game ni sama-sama. Mati tanam. Lapar makan. Okay. Mati tanam. Lapar makan. Jojo barbar. Barbar. Bukem. Okay. Watak perempuan. Oh, sorry. Watak perempuan. Okay, sorry. Aku lupa watak aku perempuan. Okay, aku. Okay, kita take two. Semula. Aku silap skrip. Okay, kita ni perempuan, Setsemo. Okay, kita ni perempuan. Walaupun kita perempuan, tak semestinya kita akan menjadi penakut. Yeah? Kawan-kawanku. Awak. Saya tahu awak penat. Saya tahu awak sakit. Oh, tu apa benda? Aku main gini sampai esok aku nak keluar bilik dia tobak ah. Padahal kena pergi tingkat bawah tu je. Peace. Semangat pelotok dia kalau dia main melintas. Dia tengok gitu. Lepas tu, mu nak expect aku keluar macam, "Hai Jimmy, buat gapo tu? Jom, pergi turun makan." Pelotok dia memang dok lah. Aku nak turun sama dia. Shhh. Marah. Aku marah. Only London. Oni cigum cikanayo. Sarang gua. Cigum cikanayo. Oli ayo. Ah, aku ingat lagu tu. Mati tanam. Lapar makan. Ingat. Mati tanam, guys. Lapar makan. Thank you.
Silap jalan pulak. Mana je liftnya? Tutup, tutup. Sarang gua, cikam, cikan ayo. Ha! That shit run, run, run. No dunas suga up, so run, run, run. No dunas suga up, so singgumen aja tutu mote. Nonin tonin asana dinan mote. Run, run, run. Dosemi, bye, bye. Marah aku. Ha. Tidak tahu. Dia Jimmy, aku Jimin. Ha? Dia main-main dengan Jimin. Okay. Yeah. Mantap, guys. Mantap. Mantap. Okay. Kita tulis sikit diary kita. Kehadapan crush yang ku... ku apa? Ku cintai. Crush yang ku... apa benda crush yang ku cintai? Kehadapan crush. Mohon... notice sebelum saya meninggal. Terima kasih. Okay, aku tulis dah diary aku. Agak-agak crush aku jumpa diary ni lagi. Okay, thank you. Takut mati. Takut mati, kita buat diary dulu. Kan mati? Tak dah buat benda. Kita tulis diary dulu. Macam tu. Macam wasiat lah, wasiat. Kalau apa-apa jadi kat aku sekarang ni, Set-setmu adalah saksi di mana aku tulis wasiat ni. Okay. Okay, jom kita contact this girl lah. Is anyone there? Hello, Amy? Amy search? Amy mencari? Hello. Tak payahlah buat sound gitu. Kata dia baik, lepas tu buat sound boom, buat debor gitu. Aku takut dia muncul je. Tak apa. Relax, tenang. Child burst. Kita cut. Is it Amy? Oh, beritahu 1.5k. Oh, thank you so much. Welcome to live stream. I love you all. Love you. Oh, kalau kita tanya, baru kita dapat kepastian yang kita cakap ni berhubung dengan Amy. Mana tahu ada hantu lain dekat tingkat ni kah? Okay, baru kita bertanya. Who did the Charles purse belong to? Adakah ini Charles purse kamu? Oh, dicuri. Siapa nak curi beg duit mu ni? Ada 20 sen dah ni aku cek tadi. Bongok punya Jimmy pergi curi dompet budak-budak. Tu je. Betul, aku kena pergi tingkat berapa blok? Oh, tanya lagi siapa curi bang. Okay, aku contact lagi. Is it Amy? Yes, it's me. Tak boleh, ni je jawapan dia. Oh, kita boleh gabung. Okay. Kita gabung dua ni lah.
Kan, kita gabung dua ni kan. Tengok apa jawapan dia kan. When you said Jimmy stole things from you, is that connected with what you said about the purse? Ha. Oh, dia curi duitmu. Ji. Apa benda ni? Jimmy would listen. Yes, Jimmy took it. Semula. Okay. Is anyone there? Ada. Annyeong. Hilang lah budak tu. Budak tu hilang lah. Kita kena pergi tingkat G. Berdebar aku. Nervous. G kenapa? I don't know. Mola. Baik, sekarang ni kita kena pergi G. G baby. Surprise. Amusement actors. Ada orang weh. Ada orang main snooker. Aku ingat sound ni. Ada orang main snooker. Belah sini. Belah mana aku dah ingat. Adakah aku sedang di prank sekarang ni? Sini ya. Ah! Bocah! Jangan kejut aku. Bocah. Contact. Is it Amy? Amy? Yes, I'm Amy. Nyawa kejut aku kau Amy. I saw you shouting to Jimmy to give your toy back. Why did he take it? Because he thought it was funny. Mana ada kelakor? Ingat kelakor ke? Duk kelakor jantung aku sakit. Kita connect. Connect. Silap. Connect. Sorry lah, saya mahu lorat ganu aku tiba-tiba keluar. Kita connect. Okay. My bad. Sorry. What you said about Jimmy stealing your toy, is that connected with what you said about the purse? Maybe. Tu je respon dia. Aku susah payah naik atas ni. Tu je respon dia. Apa kata? Nak gabung dia ke semua? Cukup dah. What you said about Jimmy stealing your toy. Does that have anything to do with what you said about the sword? Kata ada benda. Tak cukup barang. Cukup barang. Barang apa kita cukup? Ni je respon dia. Ni. Tak boleh. Oh, ni. Ni. Toys. Oh, tak cukup barang. Ada barang lagi kan? Oh, kita kena cari barang. Toys. Okay, sekarang ni kita kena cari mainan. Guna cermin. Okay, cermin. Wait lah. I use my cermin lah. Ya, cermin tu kat mana lah nak guna? Ni lah. Jimmy is back. Satu, dua. Okay.
Satu, dua, dua. Bilik 1, 2, 2. Counter 2. Eh, silap. 1, 2, 2 guys. 1, 2, 2. So, kita kena pergi tingkat 1 balik. Bagus. Kat situ lah Jimmy ada. Bagus. Good luck bang. Hai, berani you all good luck good luck kat saya. You all nak saya apa ni? Jimmy kat tingkat 1. Ha ha ha. Yes, Jimmy kat tingkat 1. Sekarang ni aku nak naik tangga sebab aku takut naik lift sekarang. Aku naik tangga. Okay, kat sini. Ah. Teruskan hidup baru. Okay. Okay. Ya dah deh. Kunci, ya Allah. Aku nak buka kedai tadi. Oh, tutup suara Dewi. Suara Dewi. Aduh, kena pakai lift lah. Ah. Naik tangga pun seram. Lagi seram kalau pintu tu kunci. Tengok, betul-betul jadi pula tu kunci. Jimmy ni siapa sebenarnya? Tak faham game ni. Jimmy ni dia pemilik hotel ni, tak silap aku. Ataupun penjaga hotel ni. Watch for tutorial, watch from the chest. Banyaknya. Watch prologue, watch. Ah. What? Ah, baru 4%. Story 4% baru. Ya, aku rasa tahun depan baru habis game ni. baru 4% weh. Ni first time aku main game dekat 2 jam 4% baru. Kena naik lift lah. Mi, jap. Kita kena masuk bilik dulu ah. Ya dia. Jap. Apa dah boleh buka? Memang kunci ah. Jom. Alah, gelap penuh bilik ni. Tak apa lah, sementara je. Ui! Masuk! Masuk, ya Allah. Ada depan tu je weh. Satu-satu nama kedai. Oh, ini masuk. Ya Allah. Masuk. Wow. Jimmy. Siapa Jimmy? Allah Akbar. Siapa? Hampir-hampir Dihintai. Tapi dia tak guna mata. Dia guna dia punya dahi. Dia punya botak depan tu untuk cari kita. Mungkin bahagian depan tu macam antena. Dia detect Tit. Antena dia rosak ni. Padahal mampus kita. Macam tu dia buka. Mau tahu saya semua. Aku ingat ke aku lock pintu ni tadi. Rupa-rupanya dia buka pintu ni. Kurang hasam betul. Ni bilik berapa 106.
Lama dah ke start dekat 2 jam lah. Aku nak pensan weh. Nak pensan weh. Hampir-hampir tadi kalau kita lambat sikit mampus kantoi kita. Yep. Nak keluar balik ni, nak keluar balik. Kita nak keluar balik. Susah eh. Penat weh, penat weh. Penat weh. Boleh guna cermin ke? Tak, sekarang ni tak boleh guna lagi sebab kita dapat dah hint tu. So lepas kita dapat hint tu, kita kena pergi tempat tu baru kita boleh guna cermin untuk dapatkan hint lain. Faham tak? Sekarang ni kita dapat hint, kita kena pergi kat bilik 112. Eh, 122. 122, sorry. Kita kena pergi dekat bilik 122. Lepas kita masuk bilik tu, kita explore tempat tu, baru kita dapat hint yang seterusnya. Macam tu lah kot game ni. Yeah. Try cari dalam laci. Okay, sekarang ni kita kena keluar. Okay. Kita boleh keluar dah kot. Uish, moving quickly. Astaghfirullahaladzim. Moving quickly. Apa benda pula Jimmy moving quickly eh? Dia tanya aku keluar. Oi. Dia mari, dia mari, dia mari, dia mari, dia mari, dia mari. Mari weh. No Jimmy. Oh Jimmy. Jimmy? Mana aku tahu Jimmy tu boleh berlari pula. Hidup royak pun Jimmy tu boleh berlari. Tiba-tiba dia tulis Jimmy running quickly. Kepala otak moving quickly. Aish, moving quickly maknanya. Aish, mampuslah aku. Seram kan? Sekarang ni kita kena berhati-hati. Kita kena pergi kat bilik 122. Sekarang ni kita berada di bilik 11. Oh, dia dekat, dia dekat, dia dekat. Sekejap, saya semua aku type je. Sekarang ni kita ada di bilik 119 kan? Eh, 116 ke 119? Lebih kurang lah. 116 atau 119. So, maybe bilik 122 belah kiri. Seingat aku bilik tu dekat hujung jalan mati. Kita kena cari dekat bilik ujung dalam mana. Oh, wow, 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 apa benda? Ani saya? Ani saya? Ada masalah apa kamu? Nak apa? Mu tunggu aku semak datang. Satu, satu, tujuh. Satu, enam. Sampai. Tiba. Mantap. Okey. Okey. Progress kita sudah berjalan. Ah, kita ada kunci. Yay. Yes. Oh. Okey, okay, sebelum tu kita kunci dulu pintu ni. Satu, dua, dua. Kunci, kunci, kunci. Ha. Okey, selamat. Wow, selamat. Dah, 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 dah. Selamat, selamat. Kita kunci, kita tidur dulu dah bilik ni. Tidur dulu sampai tahun depan. Yang penting kita dapat kunci. Oh, ni botol whisky ni untuk apa? Kita kena contact balik budak tu kot. Tanya pasal botol whisky. Aish, aku dah lepas dengan buku aku. Aku rasa nak lepo je atas kepala Jimmy. Harap aku benda baik, Jimmy. Kamu ada depan aku, Jimmy. Cantik grafik dia. Dia gabung grafik dia dengan 3D dengan real life je semua. Sebab tu dia nampak macam nice gila. Tak ada benda dah. Kita explore ke tak? Buka ke tak?
Dah. Settle. The main game ni sampai 2 jam untuk hari ni. So, kita sambung hari lain pula. Sekarang progress berapa? 4% lagi. Mantap. Ini yang kita mahukan ya. Mantap, nanti dia kuasa ayah pink lah tiba-tiba. Itulah pasir. Aduh. Hai. Lepas tu kita kena keluar balik ni, susah eh. Okay. Kita buka cermin untuk dapatkan hint seterusnya. Ada Jimmy, ada budak ni. Satu, dua, dua. Tu je. Ada benda lagi. Oh, maybe kita kena keluar dulu kot. Oh, ni. You found some childish violent drawings. Bottle of the painting and a lighter. Benda tu aku tak tahu semua. Apa benda ni? Terpenting tu apa? Terpenting? Ya Allah, ni horror psycho ke? Yeza. Aku tak tahu hatu-hatu ke benda. You know the violent ni, violence drawings. Macam bunuh budak tu kot. Cara dia bunuh budak tu. So sekarang ni kita kena contact budak tu balik. Kita kena turun di tingkat G. Kita kena patah balik semua. Means kita kena patah balik. Okay, sekejap aku buat jalan dia sekejap. Sebab dalam game ni tak ada map. So memandangkan kita ada kat bilik 122 sekarang ni, di hujung. Okay. So sekarang ni kita kena patah balik. Kemungkinan kebarangkalian Jimmy mungkin ada dekat hujung tu. Hujung kat depan tu satu kiri ataupun kanan. Kan ni aku dah dengar step Jimmy sebab kita ada dekat jalan mati. Sebab Jimmy jarang jalan dekat kawasan ni. Okay. Susah juga eh. Pada watak aku. I cannot. Kita kena pintar. Kita dok mati lagi setakat ni saya semua. Nice gameplay. Walaupun lama, makan masa lama. Tapi sekurang-kurangnya kita dok mati. Kami ke kiri. Okay, kita kena ke kiri sekarang ni sebab belah kanan tak ada jalan kan. Kita kena ke kiri saya. Ke kiri, lepas tu straight. Okay, kita tengok lah apa jadi saya semua. Jom. Okay, jom. Cuba panggil. Jangan Zemo. Jangan buat benda yang kita tidak yakin. Memandangkan benda tu sangat-sangat berisiko tinggi untuk kita kalau kita panggil dia. So ya, sebelum tu aku nak try something lah Zemo. Kejap eh. Aku nak try something lah. Sekejap, aku nak try something. Okay. Okay, aku try ya semua. Boleh tak aku kunci dia dari dalam? Boleh tak? Itulah persoalannya sekarang. Boleh tak? Boleh tak? Aku nak kunci dia. Aku nak kurung dia. Sekarang ni kita kena bijak fikir lah. Don't take a risk. Keluar dah kunci dia. Boleh, tapi itulah susah sikit menggunakan kaki. Okay, apa kata kita try lah. Aku suka buat kerja gila gini saya semua. Cuba eh. I'm here. Mari. I'm here. Come on. Sebab aku sekarang ni, aku dah cukup kuat untuk keluar. Daripada kita takut-takut keluar, better kita try guna cara ni. Okay. Daripada kita keluar mati bodoh gitu, baik kita mati dalam keadaan yang bijak. Okay. Dia mari lah. Aku nak kurung je kali ni. Dasar Jimmy. Aku ni Jimmy ni.
Benda dia. Hey you ladies and gentlemen. Mana dia? Hilanglah pulak. Apa yang mau main sini? Down here. Marilah wey. Kaget lah, kaget. Mari, mari, mari. Cepat, cepat, cepat. Jimmy ni bukannya buta. Pekak sekali. Terpanggil pun tak mau mari. Dia takut dengan kita ke apa? Tak kita panggil tak mau mari pulak. This way. Marilah wey. Eh, buat-buat sweet pulak main panggil-panggil gini. Mau ingat benda ni? Ingat aku nak ngorak kamu ke benda? Malah aku nak ngorak kamu eh. Oh, oi Maria, oi Maria. Jimmy? Baru buka Maya. Aduh. Aduh. Eh? Oh, kita tak ada device tu. Kita kena kurung weh. Kita barang-barang ada kan? First floor. First floor kat mana? First floor. Sorry Simon, sorry, sorry, sorry. First floor kat mana? Dia kan pun kat mana ni? Kita punya item kat mana? Mana item kita? Dah item kita kat mana? First floor. Jap. Dekat kaunter. Jap, kat mana dia? Aku dah ingat. Yo, yap mana tadi? Kat store. Allah, kat store pula. Dekat kaunter tadi, dekat G. Store room lah aku rasa. Jimmy tak ada dah. Jimmy? Aduh-aduh. Haa, store. Bilik sebelah tandas. First floor, store near the stair. Oh, near the stair. Dekat tangga, dekat tangga. Near the stairs. So, dekat sini lah kot. Tangga kat sini. Kan? Okay. Near the stairs. So, sini. Oh ni ni ni. Bilik ni. Ah, ni dia, ni dia. Okay, don't worry, don't worry. Mati tanam, ya. Yeah. Keluar balik. Okay, kita nak habis dah live ni sesama. Kita turun ke G. Kita end lah. Mana Jimmy tu tiba-tiba hilang ni? Okay, mantap. Haa. Ke sini. Okay, selamat. Okay, kita contact balik. Is someone there? Hello? Dia kat mana eh? Oh, dia dah bilik tu. Bilik Akash. Akad.
Salah tekan, salah tekan. Astaghfirullahalazim, salah tekan lah pulak. Silap tekan. Cepat. Tengok mouse aku tiba-tiba masuk dalam ni, tak apa. Okey je kan? Okey je. Aku seorang je nampak mouse aku tu. Arcade. Sikit. Aku kompas. Mana arcade tu? Sini. Ni. Ah, sini. Kita kena contact dia sini. Is someone there? Hello? Hello. Ah, ya, di sini. So, kita kena tanya dia pasal botol ni dulu. Amy? Amy. Oh, betul lah nama dia Amy. Amy? Is it Amy? Is it Amy? Yeah. Aduh lah. Ni Jimmy lah. Ni Jimmy lah. Mana ada Amy? Why was there a collection of whiskey bottles in one of the rooms? Maknanya dia tak tahu pasal whiskey bottle. Dia tak tahu pasal arok ni sesemu. So kita tanya dia pasal violent terror wings. Who drew those violent pictures? Violent. The boy used to draw them. The boy used to draw. Ah, boy. Means ada budak lain dekat kawasan ni. I found a bottle of turpentine and a lighter. What were they for? Aku rasa benda ni digunakan untuk bunuh budak ni. Apa kata kita gabung lah dua ni. Tak boleh gabung dua ni. Tak boleh kok. Ah ni. What you said about Jimmy stealing your toy. Ni kot. Does that have something to do with what you said about the turpentine and lighter? Ah. Tingkat satu. Okay, Sesemo. Tingkat satu ada toys. Okay, maybe patung lah macam tu. Dia kata Jimmy rendam mainan dia. Okay, maybe kat toilet yang terbuka tu. Kena cari patung dia dekat di tingkat satu tu lah. Kita berapa persen dah? 7% Sesemo, 7%. The first part ni 7%. Okay Sesemo, sampai sini je live kita malam ni. Sekarang pukul apa? Pukul 12 dah Sesemo. And kita akan sambung lagi. Kalau aku free esok, kita sambung esok terus. Kalau aku tak free, kita sambung lusa. Tapi aku rasa esok lah. Not sedap esok lah. Kang, sambung esok. Nampak mouse mula. Oh tu lah nampak mouse aku kan. Tapi tak takpelah. Sebab aku tersalah tekan tadi. Tak tahu dah buat apa. Nampak mouse aku kan. Mouse aku tu. Takpe. Best dog game ni Sesemo. Best dog. Aku tanya dulu Sesemo. Best dog game ni. Apa perasaan Sesemo dekat intro lah. Ni ibarat part 1 ni dia macam intro lah Sesemo. Dia macam macam intro game lah. Okay. Ni kita nak perkenalkan siapa-siapa watak mana-mana ada dalam game ni semua. Macam Jimmy, macam kita kan. Lepas tu pun ada Amy. Okay. Tapi bagi aku so far game ni sedap. Tapi awal-awal ni dia macam slow kan. Dia macam kita tak tahu jump scare kat mana and so on. Okay. Dia macam dia dah mula tunjuk mana jump scare tu muncul. Macam mana jump scare tu, rupa jump scare tu dia dah mula tunjuk. Anxiety trash issue. Yes. Best. Bagi aku best game ni. Dan aku rasa kita boleh sambung lagi lah untuk part 2 nanti. Thank you so much. Dan kita kena peka banyak benda lah dalam game ni. Takut kalau kita biar lama-lama, kita tak sambung lama-lama game ni, kita lupalah nak game mana lepas tu kan. Sebab tu kita kena sambung cepat.
Intro dia macam dalam Netflix. Itulah lawa game ni eh. Aku suka eh. Jimmy Papa Mochi. Aku tak boleh nak buat 3 jam 4 jam sebab aku nak save live stream ni. Aku takut kalau aku buat 4 jam siapa nak tengok live stream aku nak ulang balik 4 jam kan. Tak ada masa semua. So 2 jam aku rasa cukup untuk first part ni. Pengajaran jangan masuk tandas. Pengajaran dia Ospenol pun tahu tak anda. Jangan main game ni. Nanti menyesal. Okay sesemua, untuk part 2 nanti maybe banyak lagi lah jumpscare yang akan muncul ya. Yeah. So yeah, stay tune untuk next part sesemua. Akan maklum balik. And jangan lupa tag aku dekat IG. Siapa-siapa yang ada screenshot ke apa ke, tag aku dekat IG, follow IG aku. Aku akan repost yang mana ada. Best lah sambil buat homework. Itulah best. Dia game ni dia macam movie tau. Dia macam movie. Kita layan macam movie. Lebih kurang macam movie saya semua. Aku best. Okay. Kita masuk live chat. Alright. Leave the hotel safe dulu. Sekejap. Sekejap saya semua. Aku save sekejap. Okay. Esok pun sama. Okay mantap. 96% lagi entah ke mana. 96% banyak weh. Kan banyak weh. 96% weh. Banyak. Apalah slow-slow lah saya semua. Slow-slow. Esok kita macam semangat sikit main. Macam bersungguh sikit. Sebab kita tahu dah benda yang kita perlu buat. Nak guna benda tu macam mana. Tadi aku blur tau. Nak guna apa ni, ghost detector tu macam mana. Lepas tu nak pergi mana. Lepas tu cermin tu macam mana function dia. Aku blur sebab aku dah tengok tutorial. Aku just main terus. So far boleh lah aku faham sikit-sikit lah. Thank you yang mana membantu aku tadi. Pukul berapa Pak Ro? So tak sure lah. Kalau aku live, kalau eh, kalau aku live pukul 9.10 macam tu. 9.10 9.10 Melayu. Game ni pasal apa aku baru masuk. Tak apa, siapa-siapa yang terlepas tu, saya mau tengok balik dari nanti live stream aku ni. Aku save dekat YouTube. Saya mau tengok lah balik ke mana. Sebab nak cerita balik A sampai Z payah juga saya mau. Sebab panjang je cerita dia. First part 10%. First part 7%. First part 7% ya saya mau. Progress kita 7% je first part. Okay, bye-bye. Papa smile, smile. Thank you yang mana join membership malam ni. Thank you so much. Salam dari Melaka is Meshur. Thank you so much. Cahayok Pak Ro. Okay, mantap. Good night semua. Good night, good night. Jangan lupa rehatkan jantung. Rehatkan jantung anda. Tak kesambung lagi game ni. Rehatkan jantung. Esok kita sambung balik. Thank you, thank you, thank you. So much. Oyasuminasai. Salam dari Loson Puteri Zaki. Okay, good night. Toyi Barizu. Sarangin semua. Sarangin. Ety, thank you so much. Moderator yang ada malam ni. Thank you so much yang jaga. Haziq Nazik. Bye Pak Ro, bye. Yang pergi tandas Pak Ro. Pergi tandas pastikan pusing gitu. Oh, jalan gitu semua. Atau buka pintu tandas laju-laju. Macam ada game tadi. Gilo-gilo lah buka pintu laju gitu. Bateri tinggal 11%. Okay mantap. Charge. Jangan mimpi Jimmy semua. Jangan mimpi Jimmy. Yes. Kita macam tengok game ni. Masuk telinga kanan keluar telinga kiri je lah. Jangan letak di perut ya. Game ni macam ni. Takut mengigau nanti. Okay. Good work you all. Okay mantap. Esok kita sambung lagi semua. Thank you so much. Sampai sini je untuk malam ni. Thank you so much. Kita jumpa lagi di live stream yang akan datang. And see you. Bye. Kita ending stream in 3, 2, 1. Oh. Bye.